Okey. Sekarang kita tengok periodic and non-periodic signal. Periodic and non-periodic signal. Jadi, kat sini ada contoh periodic signal. Dia adalah satu signal seperti macam ni lah. Okay. Target tu segitiga. Jadi dia akan berulang-ulang dengan signal yang bentuk signal yang sama. Okey. Begitu juga dengan discrete signal lah. Okey. Kalau dia periodic, maka dia adalah berulang-ulang. Okey. Kalau dia non-periodic, maksudnya dia akan berulang. Okey. Dia tak akan. Okey. Maksudnya effect periodic is ini equation dia. Kalau dia periodic, T tambah T naught equal to T. Okey. N tambah N kosong sama dengan N. Jadi T naught X naught T kosong N kosong adalah fundamental period. Fundamental period. Okey. Seperti even and odd signal, okay, periodic and non-periodic pun akan diberi satu equation. Okay, jadi equation ni kamu guna untuk buktikan dia adalah sama ada dia periodic ataupun non-periodic. Okay, jadi given xt, contoh dia xt, okay, xt ya. Then kamu kena tambahkan T kosong. Okay. Jadi X T tambah T kosong. Then calculate and simplify. Okay. Kalau dia sama dengan XT, maka dia adalah periodic. Okay. Kalau xt tambah t naught, then kamu calculate dan simplify, dia bukan sama dengan xt. Dia bukan sama dengan xt, sama dengan negatif ataupun nilai, jadi nilai lain, maka dia adalah non-periodic. Okey, itu saja. Okey, jadi kat sini ini adalah equation dia. Kalau dia bukan sama dengan xt, maka dia bukan periodic signal lah. Okey, kemudian kalau kamu tengok kat sini, ini adalah satu signal yang di mana dia ada dua komponen. Okey, di mana dia ada dua komponen. Okey, sama ada dia lebih daripada dua ataupun dua, maka dia di sini. Okey, ini adalah contoh dia. Okey, A dengan B. Okey, A dengan B adalah signal xt hanya ada satu komponen. Okey, kemudian C, dia ada dua komponen. Okey, dia ada dua komponen. Okey, C. Okey.
Kalau dia ada 2 komponen dah atau lebih, kamu kena then the overseas has to be periodic jika dia dibuat dalam bentuk macam ni. Okay, dia kena buktikan asing-asing secara asing, buktikan secara asing untuk periodic signal. Kemudian kamu kena cari overall periodic fundamental period overall fundamental period menggunakan rational number seperti kat sini ya. K over dengan N. Jadi ini adalah rational number. Jadi untuk mencari overall period T, dia akan menggunakan T, equation T0 sama dengan M darab dengan T01 ataupun K darab dengan T02 bagi yang jenis yang ada banyak komponen signal tersebut. Yang ini untuk discrete time Sekarang kita tengok example 1.7. Okay, test the periodicity of the following given function and find their fundamental interval. Kita tengok solution A. Dan kita gantikan untuk buat soalan A. Okay, by definition, a function sets to be periodic if substituting T equal to T tambah T0 ataupun gantikan T dengan T tambah T0 on the both side, we get X T tambah T0 equal to exponent A kurungan T tambah T0. Jadi darabkan dia, kamu akan dapat exponent AT exponent of T0. Jadi dia ini adalah yang paling simplify. Jadi kamu tak akan dapat XT dan dia bukan tak dapat XT, maka dia adalah non-periodic signal Dia adalah non-periodic signal. Okay, kemudian tengok B pula Tengok B. Tengok B. A quadratic time signal can be expressed as xt equal to A sin alpha not T tambah theta. Jadi ini adalah basic sinusoidal signal. Di mana A adalah amplitude dan sin omega naught T tambah dengan theta. Theta adalah beza fasa, jadi biasanya dia akan kosong Jadi omega naught sama dengan 2 pi f naught equal to 2 pi 1 over T naught, di mana T naught sama dengan 1 over F naught, di mana F naught adalah frekuensi dan T adalah 1 cycle time ataupun period. Okey, kemudian substitute T equal to T tambah dengan T0 on both sides, we get jadi kamu kirakan dia since T5T tambah 50 naught. Okay, pisahkan dia. Sin 5T tambah sin 5T naught. Kemudian selesaikan dia.
Jadi kalau kat situ omega naught sama dengan 5 ya. Omega naught sama dengan 5. Dan selesaikan dia. Dan kita tengok biarkan yang sebelah sin 5t. Kita tengok sin 5t naught ya. Jadi omega naught sama dengan 5. Okey, tt. Jadi beza fasa dia tak ada Jadi dia beza fasa dia adalah kosong. Dia tak ada beza fasa. Dan kemudian tambah dengan sin 5t naught. Okey. Jadi sin 5t naught, sin equal to omega naught t naught. Jadi omega naught ni gantikan dengan yang ni, biarkan saja 5t. Kita tengok yang belakang sini. Omega naught sama dengan 2 pi 1 over t naught. Okey, 2 pi 1 over t naught. Okey, t naught potong-potong jadi 1. Jadi dia menjadi sin 2 pi. Cuba tekan kalkulator. Adakah sin 2 pi sama dengan kosong? Okey. Siapa tak dapat sin 2 pi sama dengan kosong? Sila bagi tahu. Saya akan beritahu kenapa dia tak jadi kosong. Kenapa ada yang jadi kosong. Okey. Kemudian sin 5t tambah dengan kosong. Sin 5t tambah dengan kosong. Maka dia sama dengan sin 5t. Jadi xt sama dengan jadi sin 5t sama dengan xt. Okey. Jadi xt tambah t naught. Calculate dan simplify akan dapat balik xt. Maka dia adalah periodic signal. Okay, periodic signal. Then fundamental period dia adalah kamu menggunakan equation ni. Jadi dia sama dengan t naught equal to 2 pi over 5. Okey, ini adalah fundamental period dia. Yang ni adalah paling ringkas sekali. Okey. Dia sudah menjadi paling ringkas dah. Ini adalah fundamental period dia. Okey. Ada soalan nak tanya berkenaan yang ni? Okey. Kita tengok C. C ya. Jadi xt itu because xt negative CNC. Jadi kita kena buat komponen by komponen. Jadi kita jadikan dia menjadi dan kalau dengan sin 5t maka dia akan jadi x02t ya, bagi komponen ini. Jadi kita jadi tiga ada signal x1 t tambah t01 sama dengan cos. Jadi gantikan dia akan menjadi cos 5 pi t tambah dengan 2 pi. Okay. Cos pi t tambah dengan 2 pi dia akan menjadi pi. Maka dia sama dengan x01. Jadi dia adalah periodic signal. Okey. Okey, kemudian untuk bahagian yang dibuat x2 dengan t tambah t naught 02 equal to ini. Jadi kita buat ni. Ini kita buat Okey,
Okey. Jadi kat sini kedua-dua komponen adalah periodic signal. Kemudian kamu kena cari fundamental period untuk komponen pertama dan fundamental period untuk komponen kedua. Okey. Yang ni bukan overall fundamental period lah, yang ni pun bukan. Jadi dia adalah dua komponen. Jadi kamu kena ambil buat kira dia menggunakan rational number supaya kamu akan dapat overall fundamental period. Okey. Jadi kita tengok bahagian komponen pertama. Okey, jadi fundamental omega naught dia sama dengan 5 pi. Okey, 5 pi. Dan untuk komponen kedua adalah seed adalah 6 pi. Okey. Jadi kat sini with fundamental period komponen pertama T01 sama dengan 2 pi over omega naught 1. Jadi omega naught 1 sama dengan 5 pi 5 pi. Okey. Jadi potong pi dia akan jadi 2 over 5. 2 over 5. Kemudian tengok pula komponen yang kedua. Jadi fundamental period untuk komponen kedua adalah T02 sama dengan 2 pi omega naught 02. Jadi omega naught 02 sama dengan 6 pi. Okey. Jadi pi dengan pi potong jadi 1. 2 over 6 ni diringkaskan dia akan jadi 1 over 3. Dia mesti dalam bentuk pecahan jangan tukarkan dia kepada bentuk perpuluhan. Okey, jangan tukarkan dia kepada perpuluhan. Jadi ini adalah the ratio of two sum periodic signal. Ratio dia. Jadi T01 over T02 sama dengan 2 over 5, 1 over 3. Jadi kamu ringkaskan dia akan menjadi 6 over 5. Okay, 6 over 5. Jadi 6 over 5 di mana 6 adalah K dan 5 adalah M untuk rational number. Okay, di mana K sama dengan 6 dan M sama dengan 5. Kalau yang ni adalah dekat yang ni yang ni. The overall period is obtained by T0 MT01 KT01 Jadi kat sini inilah dia over T0 is obtained by yang ni. Okey. Okey, jadi kat sini fundamental period T0 sama dengan MT01 equal to KT02. Kamu boleh guna bahagian ni ataupun bahagian ni. Jadi M adalah 5, masukkan T01, 5 dengan 5 potong jadi 2. Okay, maka fundamental period T0 adalah sama dengan 2. Ataupun kamu nak proofkan dia memang betul-betul 2, kamu kira juga bahagian yang ni. K darab dengan T02, 6 darab dengan 1 over 3. Jadi dia potong-potong dia akan jadi 2. Betul lah ni 2. Okey. Jadi dia for function xt cos pi t tolak dengan sin 6 pi t is periodic signal with fundamental period adalah T0 sama dengan 2. Pastikan kamu kena cari fundamental period dia. Okey, ada soalan nak tanya? Ada soalan nak tanya? Tak ada? Ada? Tak ada? Ada? Okey, sekarang kita tengok pula basic of continuous time signal and discrete time signal. Okey, basic continuous time signal, the unit step function. Okey. Pertama sekali unit step function. Unit step function
Okay, unit step function ditulis dengan unit step function ditulis dengan UT. Okay, ditulis dengan UT. Kalau kamu tengok UT, maka dia adalah unit step function. Okay. Ataupun nama lain bagi unit step function adalah Heaviside unit. Dan dia define UT ni adalah 1 apabila T adalah lebih besar daripada 0 dan 0 T adalah kurang daripada 0. Jadi ini adalah bentuk dia. Okey. Ini adalah bentuk dia. Okey. Dia mesti macam ni, naik daripada 0 pergi sini. Okey, T macam ni. Ini kalau ada shifting. Okey, dia macam ni. Macam ni. Okey, dia ada shifting kat sini. Okey, shift. Okey. Jadi inilah dia. Kalau kamu tengok UT 1, T lebih besar daripada 0, apabila T lebih besar daripada 0, dia adalah 1 semua. Okey. Dan 0 apabila T adalah kurang daripada 0. Jadi 0 T kurang daripada 0 ya. Dan ini adalah untuk unit shift lah. Jadi dia shift sebanyak T0. Okey, shift sebanyak T0. Okey, ingat ni ya. Unit step function. Unit step function adalah UT. Okey. Ini banyak digunakan nanti. Selepas ini banyak digunakan UT ya. Kemudian unit impulse function. Unit impulse function, jadi dia ditulis dengan ini dia, delta T. Delta T ya. Dia ditulis dengan delta T. Dia macam nombor 8, tapi dia tak habislah. Also known as dia tulis macam ni ya. Dia macam 8, tapi dia tak habis. Okey. Delta T. Okey. Also known as direct delta function. Play a central role in system analysis. Jadi yang ni adalah, kalau dia adalah delta T, maka dia adalah macam ni saja. 1, ni adalah 1. Okey, tinggi 1. Dia menggunakan anak panah 1 sajalah. Dan kalau dia ada tolak T0, dia adalah shift. Dia shift sebanyak T0 ke sana lah. Okey. Okey, unit impulse unit impulse. Kemudian complex exponential signal. Jadi complex exponential signal, jadi dia eksponen, dia ada kompleks. Jadi inilah bentuk dia, lebih kurang lah tentu. Okey, complex exponential signal. Jadi kat sini xt equal to eksponen j omega naught t sama dengan cos omega naught t tambah dengan j sin omega naught t. Ini adalah Euler formula. Kalau nak tengok Euler formula, ada dalam belakang Bible, muka surat terakhir Bible saya lah. Okey, pastikan kamu bawa lah Bible tu. Pastikan kamu tak sesat lah, tak diganggu. Okey, kemudian sinusoidal signal tadi saya dah kata, dah bagi basic tadi. Okey, jadi sama ada cos ataupun sin lah. Jadi dia adalah sinusoidal signal. Jadi A adalah amplitude, ketinggian graf tersebut. Omega naught t tambah dengan beza fasa. Okey. Ini dia. A adalah amplitude real, 0 adalah
theta adalah is the phase angle in radian, dan omega naught is radian frequency, radian per second. Dia okay, the sinus in XT shown figure 1.14 and is periodic with fundamental period. Ini adalah sinusoidal dengan periodic signal. Kalau dia ulang-ulang, dia adalah dalam bentuk yang sama. Okay, ingat tu lah. Okay, pertama sekali kamu kena ingat unit step. Apa itu unit step? Dia sebut je unit step, kamu mesti tahu. Okay, dia mesti di bahagian ni adalah kosong, naik, dekat tengah naik, dia pergi adalah 1. Okay, kemudian tengoklah apa nama map tu lah. Okey, kemudian kita tengok pula basic discrete time sequence signal lah. The unit step sequence dia ditulis dengan UN lah, dan define sebagai UN apabila 1n adalah sama dengan 0 dan lebih besar. Jadi dia adalah 1. Kalau n kurang daripada 0, dia adalah 0. Okay, jadi graf ini untuk A ni adalah unit step bagi discrete time. Unit step UN. Yang ni sepatutnya sehingga dia pakai dot saja. Dia sepatutnya sehingga infinity. Okay, sehingga infinity. Cuma dia ambil beberapa sampai beberapa saja, lepas tu dia pakai dot. Jadi dia dot dia menunjukkan dia sampai infinity lah. Okay. Dan kemudian UN tolak K. Tolak K, kalau K ni adalah contoh dia adalah 5. Contoh dia adalah 5, maka K ni N tolak 5 lah. Okay, jadi yang ni adalah shifting dia, di mana asal dia macam ni, xn negatif 5. Jadi dia akan jadi shift negatif 5 ke kanan. Okay, jadi dia akan jadi 1, 2, 3, 4, 5. 5 kat sini. Dia shift sebanyak 5 ke kanan. Kemudian unit impulse sequence. Jadi ini unit impulse sequence dia ditulis dengan delta n. Okay. Delta n sama dengan 1, n sama dengan 0 lah. Okay. Kemudian yang ni adalah shift lah. Ini adalah delta n sama dengan 1. Dia hanya 1 ini saja. Okay, 1 saja. N tolak K, maka dia adalah pergi ke K daripada sini sampai K. Okay, sampai K. Shifting. Okay, kemudian example. Kalau kamu tengok example sketch the following discrete time signal. Okay, kita tengok example 1.8 di mana xn equal to delta n tolak 2. Okay, delta n tolak 2, maka ini adalah delta n tolak 2. Dia shift sebanyak 2 ke kanan lah. Ingat lagi negatif, dia shift sebanyak 2 kali ke kanan. Jadi ini adalah delta n tolak dengan 2.
Okey. Kemudian delta n tambah dengan 3. Ini dia delta n tambah dengan 3. Okey, delta n tambah dengan 3. Okey, kemudian gabungan daripada delta n tambah 3 tambah dengan delta n tolak 2 tolak dengan delta n tolak dengan 2. Okey. Okey, jadi kita tengok pertama delta n tambah 3, ini dia. 2 delta n. Kalau 2 delta n ni dia. Ni 2. 2 amplitude dia adalah 2. Okey, kemudian yang ni adalah yang ni. Okey, dia adalah negatif, maka dia adalah kat bawah sini. Okey. Okey, kalau kamu tengok yang ni, dia sama dengan kalau kamu buka kepada appendix saya ataupun Bible saya. Okey. Tengok Okey, kalau kamu tengok Bible saya. Okey, kalau kamu tengok appendix ataupun Bible saya. Okey, kalau kamu tengok ni. Okey. Jadi yang ni mengikut susunan, ikut sequence. Yang ni tak mengikut susunan. Okey. Jadi kat sini kalau kamu tengok, ni adalah yang ni. Negatif 2 tambah n adalah ini. Delta n ni 3 delta n ni negatif delta n tolak 3 ni dan 2 delta n tolak 4 ni. Okey, cuma kat sini yang ni dia tak tulis kosong sebab dia kosong. Okey, amplitude dia adalah kosong. Apabila amplitude kosong, dia darab dengan delta pun akan jadi kosong lah. Okey, yang ni dia tak tulis. Okey, kalau kamu tengok baris kesusun kedua ni, dia adalah dia bagi satu equation yang tak mengikut susunan. Pastikan kamu boleh lukislah. Kalau tengok yang ni tolak 3, dia sama dengan yang ni. Yang ni sama dengan yang ni. Yang ni delta 3 tolak dia sama yang ni. Ni 2 delta n 4 ni. Dan yang ni sama dengan yang ni. Okey. Okey, soalan dia boleh bagi dalam bentuk tak mengikut susunan. Kalau dia bagi dalam bentuk unit impulse function, dia boleh bagi dalam bentuk tak mengikut susunan ataupun boleh mengikut susunan. Yang penting kamu mesti boleh lukis graf dia ataupun tulis dalam value of sequence. Value of sequence. Okey. Kemudian complex exponential sequence. Ini dia. Ada kompleks, ada kompleks je, ada exponential Yang kena sinusoidal signal. Ni dalam bentuk sinusoidal signal. Dia mesti ada A, amplitude, cos ataupun sin. Yang ni ohm naught ataupun fundamental, dia dipanggil sebagai
Kalau dekat continuous time dia dipanggil sebagai omega naught lah. Yang ni adalah ohm naught lah. Dah habis. Okay, kita tengok soalan. Jadi kat belakang sini ada banyak soalan. Okay, cuba kamu jawab lah soalan dia. Kalau tak tahu, boleh WhatsApp saya ataupun tanya saya. Okay, sekian, terima kasih.